Sakit gigi. Nafas berbau. Cavity. Sakit gusi. Punca semua masalah ini? Plak. Sebab itu, saya berjuang menentang plak untuk mulut yang lebih sehat. Senjata saya, Oral-B Pro Health dengan brus bersilang. Berbeza daripada brus lurus, brus bersilang membantu menghapuskan sehingga 99% plak, memberikan anda mulut yang lebih bersih dan sehat. Atasi plak dengan Oral-B Pro Health. Oral-B, jenama brus gigi nomor satu yang digunakan pakar pergigian di dunia.